Baru masuk. Apa ni? Server. Sekejap eh. Oh, Hong Kong, Hong Kong. Aku main one or two game ni aku Mana cakap. dah Hong Kong? Sorry, Taiwan, Taiwan. GC one eh. Apa nama game ni tadi? X3. Loh, kau pergi online? Asal? Aku tak boleh invite kau. Aku dah online. Sini offline saja. Sekejap, Baru online. Aku baru masuk ni. Sekejap. Kau dah ready kan? Dah. Aku tahu aku boleh match semua. Aku tak budak ni, budak Russian. Ben. Standard lah, tunggu lah. Jauh sia Rashid. Mesti duduk semalam lawa ni. Tu kalau ada moose match kat Rashid lah. Ada. Memang ada. Dah start eh? Dah. Introducing your champion. Benjamin. Apa? This setting is perfect. Eh, ada satu tot. Mati lah. Mati, mati, mati. Siapa dah? Aku tak ada gun, aku tak tembak pun. Eh, jangan, aku tak tembak. Fuck lah, dia ni dia ada caustic. Eh, aku tak tembak. Mana member? Apa? Ibai buruk ni caustic. Aku tak ada pulit lah. Eh, cabut lah, cabut lah.
Park this, pergi, man. Pergi spawn big beacon lah. Spawn beacon ni? Cari lah. Aku ada dia punya ni. Member punya. Kim apa rancau? Cuba cuba. Eh ni. Cepat cepat cepat. Kita just fast game ambil barang dan kita jump. Aduh, aku pergi respawn dulu eh. Ada. Kena panggil dia. Ya. Kasih dia barang. Oh, rasa. Eh, kau ada car, bilang aku eh. Car SMG. Okay. Ini tadi kita datang kan? Tak, kita dah dari bawah. Tak, kita ni tadi kita dari sini. Is it? Kita pergi satu round, Jack. Far so clear. Pak, tak. Ada itu siapa kau eh? Bukan aku. Dia. Siapa? Kita punya teammate. Tamo. Backing out of my drone. I'm good to go. Hostile over there. Aku dua. Eh, kau ada shield apa? Level 2. Half the squad's left. No time to be tired. Ya, siapa tembak? Musibat. Kenapa? Ada orang. Mana? Tadi. Ada orang tembak. Beside. Atas lah. Oh, yelah. Bagus. Apa? Crafting table ada A301. Aku dah ambil heavy ammo, siapa nak letak ada 301.
crafty. Just a moment more. Tak boleh lah, Syah. Gerak, gerak. The flame draws me this way. Oh, shit. Sniper. Tadi lah. Gerak. Tak mesti. Duh. Berat sikit, sorry. Close door over there. Someone destroyed my drone. Got a replicator coming down. Optics here. Mid range. Optics here. Mid range. Evo shield. Senyap weh. Oh damn. Kenapa? Ada care package ke mana? Aku nak pergi dia lagi lah. Dia kena masuk circle lah sekarang, jom lah. Asal-asal ni prowler. I'm recharging my shields. Kau tahu mana tempat boleh slide atas? Slide uphill. Orang. Tak mahu. Fobia. Mana? Dekat situ. Enemy agent right here. Dia seorang apa? Haa. I think. Nak cong apa? Tak apa. Dia macam seorang ah. Jom. Masuk eh? Masuk. Ramai lah saya, tamu. Ramai. Belakang, orang sini. Belakang. Datang. I'm back. Locked off my drone. I see an opponent here.
Oh, tak boleh lah purple armor, siap. Sungkus, sungkus. Lari apa? Cao, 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 cao. Signaling my drone back. Recharging my shields. Dah kena pergi satu round lah, Sia. Eh, sini mana replicator dia? Huh? Mana replicator? Tak tahu. Tinggal 5 squad je. Tu pasal. Kita dah dapat purple lama. Ya, tadi tadi kita aku purple helmet pun, blue helmet pun tak ada. Ya, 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 tunggu, tunggu, tunggu. Kasih dia hantar drone dulu. Orang eh. Sampai saya dah habis. Tak ada, tak ada orang, tak ada orang. Dia punya drone pun tak detect. Masa kita asyik going base circus ni. Masa tadi ramai orang. Takkan nak fight kan? Ada orang nearby lah. Duduk kau main gila duduk. Ciao, ciao. Le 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 le. I see an enemy over there. Dia tinggal one, two squad left kan lah, baru kita masuk. Kau tengah fighting each other pun. Mana mana? Mana? Mana saya dah aduh. Reveal yourself. Switching to drone view. Watch my back. 45 seconds. Rings just up ahead. Eh, hey, datang sini, oi. Badging myself up a bit.
Sini ada orang, sini ada orang. Tolong, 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 tolong. Pecah. Tau, tau, tau. Belakang, belakang. Belakang, belakang. Masuk, masuk. Belakang tadi ada. Tau, tau. Hey. Mana dia? Belakang, belakang, belakang. Alih asal. Aku, aku dah knock, aku knock. Fuck lah. Makan, makan, makan. You're not leaving until you teach me the drums, Michelle. This is the last squad. Changin chaja. First squad deleted. Aku nak shield. Ambil, ambil. Kan masih ada lah. Yes lah, let's go. Oh my god. Aku dapat last kill look. Baik lah, baik lah. Okay, so am I the kill leader? You are the Apex champions. Hmm. Tengah space, tengah space. Finally, saya. Oh, aku the most damage. Yeay. Eh, aku cute 130. Memory best. Tak ada terus. Assist order. Dia tiba-tiba angin asal tadi.